Abang ni start cuti besok. Lusa malam kita pergi lepak kat mamak. Kau kena kongsi kanan. Apa masalahnya? Tak boleh lah. Hari tu dengan Maria dapat pergi sekali je. Betul. Sorry. Pokok lah. Saya juga kongsi kanan dah lama. Tapi tak kali nak daging eh? Ayam. Boleh kan? Sekarang saya tukar 12 kan? Gagah juga. Ini kalau RM2 lah. Ada buci sudu. Apa tu yang tak ni? Ambil. Okey kak, terima kasih kak. Terima kasih kak. Oh, ini dekat Bukit Keramat Burger ni. Abang Lori ni memang terbaik. Hari-hari kita beli eh. So, support-support okey? Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih. Bye. Bye.